Okay, so Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Okay, hari tu saya ada bubuh dekat IGTV pasal yang buka lampu pakai voice apa semua tu. Okay, so untuk buat benda tu dia ada satu jenis device lah. Device dia ni lah device dia. Okay, ni kotak dia lah. Kita nak unboxing ni dia panggil Sonoff Basic Wi-Fi Smart Switch. Okay, so Sonoff ni dia satu device yang kita akan connect dari kita punya device-device lain lah, seperti lampu, kipas atau sebagainya, alat elektrik yang kita nak pakai lah. Okay, so macam dalam kita nampak ni, dia boleh connect atau work dengan Google Assistant dan Amazon Alexa. So macam regular kat Malaysia ni mostly kita guna Google Assistant lah. Okay, so dekat sini antara okay, ni dekat tepi kotak dia, kita tengok dia ada tulis ni e-wheeling. Ini nama app dia, boleh download dekat App Store atau Google Play. And device ni dalam app dia boleh ada remote control, boleh buat timing, boleh share kita punya device ni dekat user lain. Dan smart scene ni orang kata macam contohlah kita dah connect device ni dekat kipas. Okay, smart scene ni kita boleh buat satu jalan cerita. Contoh buka kipas, lampu akan buka, macam tu. Okay, so ni dia punya belakang kotak. Tak apalah, dia punya just dia punya buatan apa semua, dia datang dari China lah, dia punya buatan dia. Okay, ni dia punya description lah, bukan description lah, panggil dia punya model punya penerangan lah. Okay, description lah, sama je lah. Okay, dia punya power dia alternate current power. Dia punya power supply alternate current 100 hingga 240 volt dia punya support. Max current yang boleh masuk 10 ampere. Lepas tu ni dia punya Wi-Fi standard dengan Wi-Fi frekuensi lah. Okay, so kita akan unboxing. Okay, ni device dia bagi sekali dengan penutup untuk tepi-tepi dia ni. Kita balik tepi-tepi dia ni. Lepas tu dia bagi skru lah untuk cut ni tu. Okay, so dia juga bagi manual dalam bahasa tak silap Jerman, Dutch, Jerman betul, ada bahasa Jerman. Lepas tu ni ada manual bahasa Inggeris lah, and warranty card. Okay, so ini sahajalah hari ni. Kita just nak unboxing, tunjuklah barang ni macam mana. Dia ada kena beritahu juga lah. Ni tempat masuk input dari elektrik. Ni sini input elektrik masuk, sini untuk output hantar dekat kita punya elektronik atau balerang elektrik lah. Benda ni dia kena connect dengan wifi. So kalau rumah kita ada wifi, pakai benda ni bolehlah kita implement IoT kat rumah. Ni ada button ni. Ni button orang panggil button setup dia lah.
switch button setup dia. So nanti dalam manual bila kita nak dah pasang apa semua, button ni untuk starting dia lah. Okay, terima kasih. Itu saja. Assalamualaikum.